Berikut adalah kedudukan terkini Liga Super Malaysia 2024, dikemas kini hari ini Isnin, 20 Mei 2024 dan berita lain. Untuk makluman pertama, terdapat keputusan lengkap perlawanan minggu ke-2 Liga Super Malaysia. Pada 17 Mei 2024 telah berlangsung perlawanan antara Kelantan Darul Naim yang ditewaskan oleh Sabah FC dengan jaringan 2-3. Kemudian pada 18 Mei 2024, telah berlangsungnya perlawanan antara JDT yang menewaskan Negeri Sembilan dengan jaringan 3-1. Kemudian ada ialah Selangor FC yang menewaskan Kedah dengan jaringan 1-0 dan Perak FC yang dikalahkan oleh PDRM FC dengan jaringan 2-3. Kemudian pada 19 Mei 2024, telah berlangsung perlawanan antara Kuching City FC, Seri 2-2 menentang Terengganu FC dan berlaku perlawanan antara Penang FC, Seri 0-0 menentang Terengganu FC. Seterusnya, untuk skor terbanyak terkini Liga Super Malaysia hari ini, pertama Bersun 2 gol JDT, Ifedayo 2 gol PDRM FC, Hidalgo Gasparini 2 gol Sri Pahang FC, Arif Haikal 1 gol dari Selangor, Tommy Mawat 1 gol dari Perak FC. Maklumat lanjut untuk bantuan sementara-sementara untuk Liga Super Malaysia, Juan Muniz 2 assist daripada JDT, Muhammad Ashraf 2 assist, Engku Muhammad 1 assist, Jibriel Perez 1 assist, dan Matt Davis 1 assist JDT. Seterusnya, bagi top saves dari Liga Super Malaysia, pertama Syed Nasrul Haq dengan 11 save, kemudian ada Sih Izhan dengan 10 save, Kalamullah Al-Hafiz dengan 7 save, Si Ten Kiat dengan 7 save dan Katul Anwar dengan 6 save. Info seterusnya kedudukan terkini Liga Super Malaysia, di tempat 1 JDT dengan 6 mata, kemudian Terengganu FC 4 mata, Sabah FC 4 mata, Sri Pahang 4 mata, PDRM FC 3 mata, Selangor FC 3 mata, Kuching City FC dengan 2 mata, Penang FC dengan 2 mata, KL City FC dengan 1 mata, Kedah dengan 0 mata, Kelantan Darul Naim dengan 0 mata, Negeri Sembilan dengan 0 mata, dan Perak FC dengan 0 mata. Kemudian untuk jadual perlawanan seterusnya Liga Super Malaysia pada minggu ke-3 iaitu pada 24 Mei 2024, terdapat perlawanan antara Terengganu FC vs Kelantan Darul Naim FC pada jam 8.15 minit malam waktu Malaysia, diikuti perlawanan antara Kedah vs Perak di 9 malam waktu Malaysia.